أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Limpah inayah, pertolongan, hidayah yang Allah Taala kurnia dan bekalkan buat kita malam hari penuh barakah ini. Dapat sama-sama kita berhimpun, dapat sama-sama kita berkumpul di dalam Dewan Baitus Salam ini untuk sama-sama kita meniti jalan ketaatan, dan itulah dia jalan menuntut ilmu, jalan di mana Allah Ta'ala mengangkat darajat hamba-hambanya semisal yang Allah nyatakan dalam surah Al-Mujadilah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, yarfa'illah alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Dalam kehidupan duniawi ini hanya ada dua kumpulan manusia yang Allah Ta'ala angkat-angkat kemuliaan diri mereka. Yang pertamanya orang yang beriman di antara kita, dan yang keduanya orang yang dibekalkan dengan ilmu pengetahuan. Justru itu kita sangat dianjurkan untuk membacakan semisal yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hari-hari kita. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Jadi doa ini sangatlah bererti, doa ini sangatlah powerful, di mana permintaan ini permintaan serba lengkap. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakan buat aku ilmu yang bermanfaat. Maka dengan itu Allah Ta'ala mengurniakan kita dapat berhimpun di malam hari ini untuk sama-sama mendengar kepada qala Allah wa qala Rasul. Dan itulah dia dalam banyak-banyak ilmu, ilmu yang paling bermanfaat. Maka dengan mendapatkan ilmu yang bermanfaat akan membawa kita mendapatkan rezeki yang baik lagi, halal. Sebab tu kita minta warizqan tayyibah wa amalan mutaqabbala, dan dengan memasukkan makanan dan minuman yang halal sumbernya akan menyebabkan setiap amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, makanya pada malam hari ini kita akan sama-sama menyambung kembali pembacaan kitab kita, kitab Syarah Hisnul Muslim yang dikarang oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahhaf Al-Qahtani rahmatullah alaih wa ghafarallahu lah, di mana pada pertemuan yang sudah kita telah pun masuk di dalam satu bab, iaitu bacaan salat janazah, bacaan doa dalam salat janazah. Dan pada pertemuan yang sudah kita baru sentuh pada doa yang pertama, dan kiranya itulah doa yang paling ramai di kalangan kita mengamalkannya saat kita mengangkat takbirah ats-tsalitsah. Ketika kita mengangkat takbir yang pertama, kita disunnahkan, diminta untuk membaca isti'adzah diikuti dengan Al-Fatihah. Kemudian pada takbir yang kedua, kita disunatkan, kita dianjurkan untuk membaca salawat. Dan pada takbir yang ketiga, kita diminta untuk membacakan doa kepada si mati. Baik, jadi kita pun tertanya-tanya, apakah bentuk doa yang patut kita pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa yang ada buku, kita akan masuk pada muka surat 273 lah malam hari ini, insya-Allah. 273. Dan apa yang kita nak bahaskan sedikit ulang kaji berkenaan dengan apa yang telah kita bacakan pada pertemuan yang sudah, dan saya telah sebutkan ini di antara doa yang paling masyhur yang dibacakan oleh ramai kaum muslimin dan muslimat dalam dunia ini. Dan doa tersebut adalah Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Cukup setakat itu pun maka telah memadai, yang mana dianjurkan untuk kita mendoakan si mati. Baik, jadi sebenarnya dalam etika berdoa ni, teman-teman sekalian, sidang penonton sekalian, kita kena sedar sungguh jenazah dan kita masing-masing pendosa. Kita semua tak terlepas daripada buat salah dan juga silap. Maka dengan itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah Muhammad ayat yang ke-19, fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka
Ketahuilah wahai Muhammad, sesungguhnya tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah. Wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kata Allah Subhanahu wa taala lagi, maka dengan itu pohonlah kepada Allah agar diampunkan dosamu, kemudian pohonlah kepada Allah agar diampunkan dosa orang-orang beriman di kalangan lelaki dan juga perempuan. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah Taala sangat mengerti, sangat mengetahui gerak-geri kita di atas muka bumi ini, dan Allah Taala Maha tahu nanti dekat akhirat kita akan ditempatkan di mana. Sama ada syurga ataupun neraka. Walaupun hari ini kita beramal dengan amalan ahli syurga, belum tentu suatu hari nanti kita masuk dalam syurga. Walaupun hari ini kita duduk di atas jalan orang-orang yang beramal dengan amalan ahli neraka, belum tentu lagi orang-orang tersebut akan ditempatkan di dalam neraka. Sebab itu Allah nak bagi isyarat, wallahu ya'lamu mutaqallabakum. Apa yang kau buat atas muka bumi ni Allah sangat tahu. Dan akhirnya nanti saat berada di negeri akhirat pun Allah tahu kat mana engkau akan ditempatkan. Maka dengan itu jangan pernah putus harapan, jangan pernah rasa lelah, minta ampun kepada Allah untuk dirimu dan minta ampun kepada Allah untuk diri orang-orang yang lain, muslimin muslimat dan juga mukminin dan mukminat. Jadi kita dah syarah dah pada pertemuan yang sudah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan setakat minta kepada Allah Taala agar dia diampuni, dia dimaafkan, dia dikasihi, tapi Nabi juga minta supaya tempat tinggalnya dimuliakan, tempat penurunannya dilapangkan dan semisalnya. Baik, jadi pada malam hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada muka surat 274, di mana ada satu doa lagi yang kiranya kurang masyhur di kalangan kita. Untuk orang-orang di tanah Arab dan juga ahli ilmu, doa ini biasanya dibacakan juga. Cuma kita yang jarang dapat jumpa, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, malam hari ini Allah bagi izin kepada kita dapat sama-sama membaca dan tadabbur apakah doa pada takbiratul ihram yang ketiga untuk kita doakan kepada jenazah yang berada di hadapan kita. Jadi kiranya jomlah kita baca bersama-sama doa tersebut supaya kita dapat membaca dengan sebutan yang betul dan tepat insya-Allah. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Hadis riwayat Ibn Majah, riwayat Abu Daud, riwayat Imam Tirmizi dan juga riwayat Nasa'i. Taib, jemaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, doa yang baru kita bacakan sebentar tadi datangnya diceritakan daripada sahabat Nabi yang terkenal di kalangan sebagai Ahlus Suffah, dan beliau adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa kata Abu Hurairah? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shalla ala janazatin yaqul. Jadi Abu Hurairah di antara orang rapat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi katanya di antara bentuk bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi mendirikan salat sunat janazah, maka baginda akan membacakan doa ini. Jom kita selusuri apa yang diertikan dengan doa yang kita baca beramai-ramai tadi. First kali Nabi sebut Allahumma ghfir. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah. Jadi kalau kita perasan, kalau kita faham, kita saat meminta-minta kepada Allah, dalam waktu yang sama kita perintahkan Allah. Betul tak? Maafkanlah, ampunkanlah, kasihankanlah. Perintah ke tak perintah tu? Kita perintah, tapi dalam waktu yang sama perintah tersebut merupakan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba bayangkan kalau anak kita yang cakap dekat kita, ayah buat kopi, ayah basuh kereta, ayah angkat baju. Kita suka ke kita tak suka? Kita tak suka. Kerana itulah beza di antara makhluk dengan Khaliq. Allah Azza wa Jalla dalam sebuah hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yas'alillah yaghdab alaih." Barang siapa tak minta-minta kepada Allah, maka Allah marah sangat dekat dia. Jadi Allah Ta'ala sangat mengerti dalam banyak-banyak permintaan macam mana yang aku gemar,
Permintaan macam mana yang paling Allah suka? Maka Allah utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ajar kepada kita, kau nak meminta kepada jenazah, kau nak meminta kepada Allah untuk jenazah tersebut, maka kaedah bacaannya begini. Tu yang kita baca ramai-ramai tadi. Allahumma ghafir, ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah li hayyina, untuk orang-orang yang hidup di kalangan kami. Bertepatan tak dengan apa yang saya bacakan sebentar tadi dalam surah Muhammad ayat 19? Allah kata wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Lepas tu baru kau minta untuk orang lain. Allahumma ghafir li hayyina, untuk kami dulu yang sedang hidup ni. Baru Nabi kata wa mayyitina, untuk orang yang mati di kalangan kami. Nampak? Jadi jelas dekat sini Nabi SAW ajarkan kepada kita etika berdoa yang tidak menyalahi firman Allah SWT. Ini yang kita sebut walk the talk. Cakap serupa bikin. Dan bila Allah Ta'ala perintahkan, Nabi terus buat. Dan inilah di antara akhlak nubuwah. Akhlak para Nabi, akhlak kenabian, bila Allah perintahkan, terus buat. Ada dalilnya. Dia berbeza dengan kita. Kadang-kadang kita dengar hayya 'alas salah, hayya 'alal falah pun kita masih sibuk dengan gadget kita. Kita tak bersegera nak buat. Tapi mereka, para Nabi SAW, ketika Allah cakap, Allah suruh, terus mereka laksanakan. Jadi, kita dapat lihat dekat sini. Ampunilah orang yang hidup dan yang mati di antara kami. Wa syahidina wa ghaibina. Dan orang yang menyaksikan bersama-sama dengan kami ke atas jenazah ini, wa ghaibina, dan juga orang-orang yang tidak hadir menyaksikan jenazah di kala ini. Dan saya kira kita biasa dengarlah keutamaan menyaksikan jenazah. Betul? Nabi sebut apa? Barang siapa man syahida janazatan, barang siapa yang menyaksikan jenazah, summa salla, summa yusalli, kemudian dia mendirikan salat, maka dia akan mendapatkan pahala sebanyak apa? 1 qirat. Ditanyakan apakah itu qirat, maka Nabi SAW sebutkan mithlu jabalin Uhud. Dia bagaikan besarnya, bagaikan gunung Uhud, bukit Uhud. Jadi besar. Itu untuk orang yang saksi dan juga salat. Dan jika dia bawa iring jenazah sampai ke tanah perkuburan, maka dia akan mendapatkan qiratani. Dia akan dapat 2 qirat. Jadi kenapa saya sebut macam ni? Supaya kita semua tak sebut kirat. Dia bukan kirat. Kan? Dia qirat. Dan dia pakai huruf ta. Dia pakai huruf ta. So qiratun. Dan Nabi kata, untuk orang yang salat jenazah, kemudian dia bawa pergi iring sampai ke tanah perkuburan, dia akan dapat qiratani. Bukan qiratani. Qiratani. 2 qirat. Baik. Jadi dekat sini Nabi SAW minta kepada Allah, ampunilah orang-orang yang menyaksikan jenazah ini. Dalam waktu yang sama, ampuni jugalah kepada mereka yang tak sempat nak hadir menyaksikan jenazah di kala ini. Dan yang ketiga, wasaghirina wa kabirina, ampunilah anak-anak kecil di kalangan kami. Ampuni jugalah orang-orang besar di kalangan kami, orang-orang tua di kalangan kami. Wa dzakarina wa unthana, ampunilah lelaki-lelaki di kalangan kami. Ampunilah perempuan-perempuan di kalangan kami. Nanti kita tengok kepada tafsirannya. Cuma sekarang kita nak pergi kepada terjemahan. Saya ulang sekali lagi. Nabi pohon kepada Allah agar diampunkan siapa? First kali, orang yang hidup di kalangan kami dan orang yang mati. Yang kedua, orang yang menyaksikan jenazah dan orang yang tidak menyaksikan jenazah. Nabi minta semoga Allah ampunkan. Dan yang ketiga, untuk budak kecil dan orang tua. Dan yang keempat, untuk siapa? Untuk lelaki-lelaki dan juga perempuan-perempuan. Nanti kita tengok tadabbur ataupun kita tengok pada syarahnya. Kemudian Nabi sebut lagi, Allahumma man ahyaitahu. Nanti jom kita terus pergi kepada syarahannya, sebab kita nak sentuh dua bahagian ni dalam doa ni. First kita dapat tengok sahabat yang meriwayatkan hadis ini adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kalau kita dapat lihat dekat sini, katanya sabda Nabi SAW, saghirina wa kabirina, maknanya terus pergi kepada yang nombor 3. Terus pergi ke nombor 3. Ibnu Hajar Al-Makki rahmatullahi alaih menjelaskan doa bagi anak yang masih kecil untuk mengangkat darajatnya. Sebab kita tak pernah tahu anak-anak kita yang kecil ni dia akan tumbuh menjadi siapa. Maka dengan itu kita berdoa kepada Allah, semoga Allah ampunkan dosa-dosa mereka sehingga mereka menjadi lelaki-lelaki dan perempuan-perempuan yang mampu berjasa terhadap urusan agama ini. Allah angkat darajat diri mereka. Sabda Nabi SAW, wasyahidina, yakni yang berada di tempat
kejadian. Kita yang sedang salat jenazah ni, maknanya kita minta kepada Allah, ampunilah orang yang menyaksikan jenazah tersebut. So ini yang diletakkan dalam syarahnya ini. Kemudian At-Tibbi rahimahullah ta'ala menuturkan, maksud dari 4 kata yang berdampingan iaitu sabda Nabi, yang hidup dan yang mati antara kami, yang kecil dan yang tua di antara kami, yang lelaki dan perempuan di antara kami, serta yang hadir dan juga yang tidak hadir di antara kami. Maka kosa kata itu tidak menunjukkan kekhususan, tidak menunjukkan pengkhususan. Seolah-olah kita berdoa, ya Allah, ampunilah semua dosa-dosa kaum muslimin dan juga kaum muslimat. Tapi Nabi SAW dalam kerangka nak meminta kepada Allah, Nabi tak macam kita panggil take for granted, tak guna bahasa yang remeh-temeh. Seboleh-boleh Nabi nak elaborate, Nabi nak susun ayat tu comel-comel sebab nak sembahkan kepada yang maha comel. Innallaha jamilun yuhibbul jamal, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah Ta'ala itu baik dan Allah hanya menerima persembahan-persembahan yang terbaik. Jadi kalau kita faham 4 permintaan tadi ni, boleh je kita kata, ya Allah, ampunilah kaum muslimin, kaum muslimat, settle masalah. Betul tak? Sebab bawa makna yang sama. Yang datang, tak datang. Laki, perempuan, hidup, mati. So boleh je Nabi nak doa, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Tapi Nabi nak didik kita jamaah sekalian, supaya saat kalian nak minta kepada Allah, ud'u rabbakum, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Hendaklah kalian saat berdoa kepada Allah, kalian kena yakin doa kalian pasti didengari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun kalau anak kita kan belajar bersungguh-sungguh, kemudian dia pun menzahirkan minat dia dalam pelajaran dengan ilmu, sampai dia mendapatkan keputusan yang sangat cemerlang, kiranya kalau dia minta setakat makan McDonald ke KFC ke, kita akan bagi lebih besar daripada tu lagi. Bukan setakat makanan sahaja, silat-silat kita bawa pergi kedai mainan, pilih. Kita bawa pergi kedai-kedai apa yang dia minat, bertukang ke apa, silakan pilih. Sebab dia menzahirkan apa yang dia minat terhadap ilmu pengetahuan. Jadi kita pun begitu. Allah Subhanahu Wa Taala memiliki sifat sangat pemalu dan sangat dermawan. Innallaha ta'ala hayyun karim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ada sifat malu yang dahsyat. Dan bila Allah Taala benar-benar menjadi pemalu, ketika ada tangan-tangan yang berdoa, kemudian Allah Taala mengembalikan tangan tersebut dalam keadaan tak memberi apa-apa. Faham? Jadi Allah malu. Kita minta Allah tak bagi. So itu maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apatah lagi once kita minta atau minta dengan penuh perasaan, penuh kefahaman. Jadi maka pastilah Allah Taala akan memberi. Okey, jom kita pergi pula kepada bahagian yang kedua. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyihi 'alal Islam. Ini di antara doa yang dianjurkan untuk kita baca ke atas jenazah yang berada dekat depan kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, barang siapa yang engkau hidupkan di antara kami, maka hidupkanlah dia di atas jalan Islam. Dan saya kira ucapan dan permohonan Nabi ini sangat bertepatan dengan ayat dalam surah Ali Imran yang Allah Ta'ala kata, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah pesan kat kita semua, duhai orang-orang beriman, laki ke perempuan ke, ittaqullah. Bertakwalah kepada siapa? Allah. Takwa yang macam mana? Haqqa tuqatih. Takwa yang sebenar-benar takwa. Makna katanya kau buat sungguh-sungguh apa yang aku suruh. Kau tinggal sungguh-sungguh apa yang aku larang. Kemudian Allah pesan, wala tamutunna. Kalian semua jangan mati lagi. Jangan sampai kalian mati illa wa antum muslimun, kecuali dalam keadaan kalian Islam dan juga menyerah diri. Maka Nabi SAW saat mendoakan dalam takbir yang ketiga ni, Nabi bukan setakat doa untuk si mati. Dan doa ini didengari dengan baik-baik. Ustaz, makna katanya boleh tak waktu kita angkat takbir tu kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar tu, kita baca doa kuat-kuat. So, nanti ada perbahasan sesungguhnya apa yang didengarkan oleh Abu Hurairah, apa yang didengarkan oleh Wasilah radhiyallahu anhu, mereka menyatakan tak lain tak bukan kerana Nabi untuk mengajar. Nabi baca kuat untuk mengajar kepada para sahabat. Sebagaimana Nabi ajar kepada kita zikir selepas salat
Maka ada waktunya Nabi baca dengan kuat sampai waktunya Nabi yakin orang-orang di belakang telah mengetahui. Maka Nabi pun memperlahankan. Dan kalau kita baca kitab Riyadhus Salihin, di sana ada sebuah keadaan di mana Nabi SAW dalam bab Al-Imam An-Nawawi letak pada bab yang ke-10. Tajuk yang ke-10, bab bersegera melakukan kebaikan. Ada satu hadis riwayat Tirmizi. Nabi SAW lepas bagi salam, Nabi terus bangun sampai langkah orang yang ada dekat belakang badan Nabi SAW dan terus masuk ke rumah. Menyebabkan apa? Para sahabat pun tertanya-tanya apa dah jadi sampai Nabi bangun terus dan Nabi balik ke rumah. Pernah dengar hadis tu? Jadi ketika Nabi masuk kembali, Nabi nampak kesan-kesan para sahabat punya muka ni macam muka terpinga-pinga. Kenapa Nabi balik terus tadi? Kenapa Nabi terus keluar dan masuk dalam rumah? Maka Nabi SAW pun bagi isyarat, sungguh habis salat tadi, aku teringat, ataupun dalam waktu solat tu aku teringat akan ada kepingan-kepingan perak dan emas yang aku simpan dalam rumah. Dan telah aku berhajat untuk aku sedekahkannya. Maka dengan itu aku rasa tak aman, aku tak rasa tenang selama mana aku menyimpan kepingan-kepingan tersebut dan aku pun mengambilnya dan aku minta untuk ditaksimkan, untuk dibahagi-bahagikan. So, nampak tak? Dekat sini dalam urusan fiqh, ada orang lepas tengah dia semayang tu ke kadang-kadang perut dia dah berbunyi lapar dan semisalnya. Membolehkan lepas dia sahaja bagi salam, dia boleh terus pergi cari makan. Sebab ada anjuran. Bukanlah anjuran, maksudnya ada dalil di mana Nabi sendiri pun pernah lakukan hal tersebut. Tapi ada ketika Nabi SAW baca Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak tayadzal jalali wal ikram. Kemudian Nabi pun berpusing, berpaling menghadap kepada jamaah. Dan Nabi duduk sebentar, sampailah sebahagian di kalangan para sahabat menyatakan Nabi nak bagi kaum wanita keluar dahulu kan. So ada macam-macam versi. Ahlan wa marhaban, ahlan wa marhaban. Hayyakumullah. Jadi ucapan begitu sebenarnya ucapan emosi. Ucapan yang di mana mengatakan orang yang bangun setelah bagi salam ni adalah orang yang sombong dan orang yang tidak beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ucapan ini ucapan penuh emosi. Benar, kalau kita memahami susur galur solat, isi-isi solat, kita tahu solat itu sendiri pun bererti doa. Di dalamnya ada permintaan ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan lurus. Kemudian di dalamnya ada pujian pada Allah Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la. Duduk di antara dua sujud ada apa? Rabbi ghafirli warhamni wajburni sampailah habis. Kemudian ketika Nabi sujud, Nabi kata suruh buat apa? Fa'akthirud du'a, perbanyaklah kalian berdoa. Maka tiba-tiba saat tahiyat akhir perlu memula bukan lapar, sakit perut, nak buang air. Jadi kita pun sedia maklum, lepas kita bagi salam mana yang lebih menenangkan hati? Bagi tandas ke stay? Mestilah kita bagi tandas. Jadi orang begini dipanggil orang yang faham tentang urusan mendirikan salat sama ada sebelum dan juga selepasnya. Okey, jelas. Jadi tak senang-senanglah kita nak kata kau kenapa tak beradab, kau kenapa sombong, tak nak minta-minta dekat Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi kita sendiri yang tak faham. Okey, barakallahu fikum. Baik, jadi Allah kata kepada kita, jangan kalian mati kecuali dalam keadaan Muslim menyerahkan diri kepada Allah. So Nabi pun minta Allahumma man ahyaitahu. Siapa yang bawa buku muka surat 274. Allahumma man ahyaitahu minna, wahai Allah Subhanahu Wa Taala, barang siapa di kalangan kami yang engkau bagi izin untuk dia meneruskan hidup, fa ahyihi alal Islam. Hidupkanlah dia di atas jalan Islam. Dan saya selalu teringat hadis Ummu Salamah radhiyallahu anha ketika ditanya oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Madza kana yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitik au inda baitik au inda baitik?" Wahai Ummu Salamah, wahai ibunda Ummu Salamah radhiyallahu anha, apakah kebiasaan yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam saat berada dalam rumahmu? Jadi kata Ummu Salamah, kana yukthiru an yaqula, menjadi kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam saat berada dalam rumahku, baginda akan mengulang-ulang dan memperbanyakkan ucapan ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Jadi kita dekat sini kita dah tak ada dah nak kata apa aku nak baca kat rumah. Kadang-kala kita baca Quran kita malas
Ataupun kita telah selesai dan kita tak ada rasa nak menyambung pembacaan. Boleh jadi dah 5 muka, dah 10 muka, dah 20 muka surat, habis satu juzuk. Kita pun kata letih. Sebab kita terbatas kekuatan kita ni. Sekuat apa pun kita akan terkalah. Tapi Allah Ta'ala la ta'khuduhu sinatun wala naum. Allah Ta'ala tak letih, tak mengantuk pun. Tak tidur pun nak uruskan. Dan Allah kata wala ya'uduhu hifzuhuma. Langsung tak susah nak jaga langit, nak jaga bumi. Kita jaga kereta pun penat dah. Jaga motor sendiri isi minyak pun letih dah. Kan? Apa lagi? Kita jaga rumah pun kita letih dah. Kita jaga syarikat yang kecil pun kita rasa penat dah. Tapi Allah kata aku tak penat langsung. Jaga langit, jaga bumi. Jadi kerana itu tak ada alasan sebenarnya untuk orang-orang yang mengaku dia Muslim dan juga mukmin, saat dia berada dalam rumah ataupun di luar rumah, dia tahu Nabi telah tinggalkan pelbagai versi doa dan zikir. Jadi di antara doa yang sepatutnya kita baca duduk dekat dalam rumah, kerana ini dibuat oleh Nabi, dipersaksikan oleh Ummu Salamah dan diceritakan sendiri oleh beliau radhiyallahu anha. Nabi banyak mengulang, wahai yang membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku di atas landasan agamamu. Kita kena tahu ayah-ayah, ibu-ibu, hadirin, hadirat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, hidayah perlu dicari. Hidayah perlu dipohon dan diminta-minta. Jadi ada orang di kalangan kita, dia hanya mengaku dia sebatas Muslim atas kadnya sahaja. Identity card, IC dia sahaja. Tapi sebenarnya bukan itu yang kita nak persembahkan di hadapan Allah ketika duduk kat dalam kubur kelak. So amalan-amalan inilah yang akan menzahirkan. Apa yang kita buat? Ya muqallibal qulub, kita buat. Jadi Nabi SAW doakan secara umum untuk kita juga ni. Ni untung jadi umat Nabi SAW. Kadang-kadang kita sendiri pun tak doa untuk diri kita, kita malah. Tapi Nabi tak pernah lupakan kita. Jadi Nabi doa untuk kita. Allahumma man ahyaitahu minna. Duhai Tuhan kami Allah, jika ada di kalangan kami yang engkau bagi izin untuk dia meneruskan hidup, fa ahyihi alal Islam. Hidupkanlah dia di atas jalan Islam. Dan kita kena minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita ni senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan doa yang pagi, petang Nabi baca jangan tinggal. Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Jangan pernah tinggal. Doa inilah saya kira doa yang sangat menampakkan kita bergantung harap kepada siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Wa man tawaffaita, jom kita tengok apa syarahannya. Li'annaha darul amal. Kenapa kita ni kena hidup di atas neraca Islam? Kerana orang yang betul-betul boleh membuktikan dia seorang Muslim tak ada tempat lain. Hanya dekat atas dunia. Dekat akhirat boleh tunjuk lagi tak dekat Allah aku nak beramal? Tak boleh. Sebab itu Nabi minta kepada Allah Ta'ala agar beri kepada kita sekeping hati yang mampu berjalan di atas muka bumi ini dengan jalan Islam. Sebab nak menzahirkan keislaman tak ada tempat lain, cuma dekat atas muka bumi ini sahaja. Maka dengan itu dikatakan li'annaha darul amal. Dunia ini dipanggil sebagai tempat ataupun negeri beramal. Dan itulah dunia. Dunia ini adalah negeri untuk beramal. Wal hayah fursatun lil amal. Dan ketika Allah bagi kehidupan, macam yang Nabi minta, jika engkau beri peluang untuk dia hidup, hidupkanlah dia atas jalan Islam, maka kehidupan itu sendiri adalah peluang untuk beramal. Jadi tak ada alasan, ya Allah aku tak ada tempat beramal, maka Allah dah bagi bumi kat kita. Ya Allah, macam mana aku nak beramal, maka Allah dah bagi kehidupan kepada kita. So gunalah kita punya akal fikiran. Baik, selesai dekat situ. Kemudian kita pergi kepada yang berikutnya, wa man tawaffaitahu minna, dan barang siapa di kalangan kami yang engkau matikan, fatawaffahu alal iman. Matikanlah dia di atas neraca iman. Kerana dengar baik-baik, dekat sini ada syarahan dia. Wa innama yamutu alal iman yakunu mu'mina. Orang yang betul-betul mati di atas jalan iman, orang itulah betul-betul beriman. Faham? Makna katanya, waktu dia hidup atas muka bumi ni, kalau dia beramal dengan amalan ahli neraka, waktu dia mati, dia dah tak boleh nak claim aku orang beriman. Tak boleh. Dia akan menjadi mujrimin, orang-orang pendosa, orang-orang yang melakukan kesalahan.
Dan orang-orang beriman ini betul-betul terzahir keimanannya saat dia mati. Saya kira kalian pernah dengarlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan saya pernah membacakan beberapa kali di atas tanah perkuburan, yang mana lalu di hadapan Nabi seorang jenazah, kemudian Nabi pun kata mustarih wa mustarahun anhu, kan? Seorang ni berehat, seorang lagi direhatkan. Jadi Nabi kata, sahabat tanya, mal mustarih, mal mustarah anhu, siapa dia orang berehat, siapa dia orang yang direhatkan? Maka Nabi kata al-abdul mu'min. Dalam matan yang lain Nabi kata al-abdus salih. Seorang hamba yang beriman, seorang hamba yang beramal saleh, kalau dia mati sebenarnya dia sedang berehat. Daripada apa? Min nasabid dunya wa adzaha, daripada kehinaan dunia dan kelelahan atas dunia. Dia sedang berehat. Jadi kat sini yang kita Nabi doa ni. Wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman. Wahai Allah, jika ada di kalangan kami yang engkau matikan, maka matikanlah dia di atas jalan supaya waktu dia mati tu dia sedang boleh faham tak? So doa ni kita boleh elaborate lagi. Doa Nabi pendek aja. Tapi kenapa Nabi minta waktu kita hidup ni betul-betul hidup atas jalan Islam? Dan kalau kita mati, kenapa diminta mati atas jalan iman? Sebab iman dan Islam tu selari. Pembuktiannya hanya ketika mati. Hari ni kita boleh claim lah, saya beriman. Pakailah JC ke baju tulis I am Muslim, I am mu'min. Boleh nak pakai, tak jadi masalah. Tapi nanti betul-betul bukti yang sebenar-benar time masuk dalam kubur. Boleh nampak? Jadi Nabi minta kepada Allah Ta'ala supaya jika kita ada di kalangan kita mati, matikan kami di atas jalan iman. Allahumma la tahrimna ajrahu. Wahai Allah Subhanahu wa Ta'ala, janganlah engkau halangi kami mendapatkan pahala seperti yang diperoleh oleh orang ini. Jadi saya buat sedikit pembacaan berkenaan dengan maksud doa ini. Maksud Allahumma la tahrimna ajrahu ini, kita senantiasa berharap ajrul ihtisab wa kadzalika aidan ajra hadhil a'mal. Kita senantiasa berharap mendapatkan pahala menyaksikan jenazah tersebut, dan kita berharap mendapatkan pahala atas amalan-amalan kita terhadap jenazah tersebut. Boleh faham tak? Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, jangan engkau halangi kami daripada mendapatkan ajar, ganjaran atas perlaksanaan ini. Maksudnya kedatangan kita harap aku nak pahala. Kita mandikan jenazah, aku nak pahala. Aku tanam jenazah, kita nak pahala. Itu maksudnya. Bukan jangan engkau haramkan jenazah ni dapat pahala. Faham tak? Jangan engkau haramkan jenazah ni dapat pahala. Bukan itu maksud yang sebenar. Maksud sebenarnya, kedatangan kami menguruskan jenazah ini, kami mandikan, kami solatkan, kami kafankan, kami tanamkan dia, jangan sampai engkau haramkan kami daripada mendapat pahala. Sebab memang kita dah doakan. Kita tak ada hak nak tentukan, confirm dia kena dapat pahala. Confirm dia kena dapat dosa. Tugas kita hanya minta-minta. Ya Allah, maafkan dia, ampuni dia, kasihankan dia. Minta dekat Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam waktu yang sama kita minta dekat Allah Ta'ala, di samping kami ni bersusah payah, duhai Allah, meninggalkan kerja, meninggalkan keluarga, semata-mata nak uruskan jenazah ini. Jangan sampai kami diharamkan untuk mendapat pahala menguruskan jenazah tersebut. Jelas? Okey? Na'maluha tijah hadzal mayyit min salatin wa taghsilin wa takfinin wa dafnin wa ittiba' janazah wa ma ila dzalik. Jangan engkau haramkan kami daripada mendapatkan ganjaran saat kami berinteraksi dan juga bagaimana kami perlakukan kepada jenazah ini. Baik dari sudut solat kami, cara kami mandikan dia, cara kami kafankan dia, cara kami tanam dia, ketika kami ikut jenazah sampai tanah perkuburan dan seterusnya. Jangan haramkan kami daripada mendapat kebaikan. Wallahu ya'jurul insan. Wallahu ya'jurul insan ala hadhil umur, dan hanya Allah Ta'ala lah yang boleh bagi pahala ke atas urusan-urusan tersebut. Kan? Kalau kita berharap like, share, stars, kan? Untuk urusan sekarang TikTok ke Facebook ke apa, benda tu sampai waktu dia akan hilang sejajar dengan waktu. Betul? Kan? Kita berharap kita bagi tazkirah dekat kubur ke, kita berharap bla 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 bla, kita berharap orang pandang, orang puji, orang sanjung. Sampai waktu orang akan lupa dah benda tu pun. Orang dah tak ingat dah pun.
Kan? Dia boleh jadi fenomena sementara sahaja. Dulu waktu bapa saya pejam mata dulu kan, meninggal dunia, waktu saya bagi tazkirah tu, kiranya ramailah orang tengok. Dan nak ceritanya ramai orang tengok tu sampai saya pergi beli goreng pisang pun dekat Ampang tu ada orang kata, ustaz kubur. Oh, subhanallah, terkejut ya. Ustaz kubur, subhanallah. Kan? Sampai macam tu. Maknanya kali berikutnya saya pergi dia tak panggil dah ustaz kubur. Silap-silap dia dah, siapa dia ni? Pernah beli kat aku Sampai macam tu. Maknanya kebaikan yang kita buat tu kadang-kala manusia ingat sampai waktu dia akan lupa. Sama macam kenderaan kita, motor kita, kereta kita, kita beli baru. Berapa lama sangat orang nak puji? Cantik lah motor kau, cantik lah kereta kau. Oh, sebulan lah, Masya Allah. Itu pun cukup baik sebulan. Itu pun tak hari-hari. Cantik lah, besok jumpa. Cantik lah, cantik lah, cantik lah. Tak ada hari-hari sebulan tu pun. Kan? Silap-silap kita rem lebih sikit. Oh, cantik exhaust, cantik motor, bunyi sedap. Gitu aja. Tapi sampai waktu orang dah tak kata dah. Cantik motor ni, cantik kereta ni, habis. Tapi ingatan Allah Subhanahu Wa Taala tak pernah luput. Bila Allah Subhanahu Wa Taala puji, Allah kata, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu indallah. Apa sahaja nilai kebaikan yang kau persembahkan kepada Allah, semua Allah akan balas satu persatu. Dan dalam banyak-banyak pujian, pujian Allah Ta'ala lah pujian yang terbaik. Kita harap pujian manusia, itu Imam Syafi'i kata apa? Ridallah ghayatun tudrak, wa ridan nas ghayatun la tudrak. Kalau kau cuba cari redha Allah, kau confirm dapat. Sebab Allah menanti-nanti kita punya permohonan. Tapi kalau engkau mencari-cari perhatian manusia, kecintaan manusia, maka cukup waktu dia akan berlalu pergi dan benda ni mustahil. Dalam ramai-ramai ahli kelas ni, dalam ramai-ramai yang menyaksikan live ke ataupun video ni, rakaman ini, takkan semua jatuh cinta dan suka kepada penyampaian. Takkan ada orang yang suka kepada bukti-bukti, nas-nas, dalil-dalil yang kita persembahkan. Siap boleh istihza' lagi, betul tak? Apa istihza'? Memperolok-olokkan lagi. Kan? Saya kadang-kala pun tengok, subhanallah, manusia ni dah dibentangkan dalil-dalil, burhan, bukti dan semisalnya. Kadang-kala dah tak ada benda dia nak tembak, dia tembak apa kita panggil? Peribadi ke, apakah peribadi? Apa kita panggil? Kan? Baru ni tengok ustaz kita, Ustaz Adli Hafizahullah Ta'ala, jawab soalan sambil minum air kan. Baca komen inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampai orang kata ceramah selang minum air lebih baik daripada ceramah selawat. Apa benda ni kan? Subhanallah. Ajib. Manusia ni memang dia tak pernah puas. Dia tak pernah puas. Kita jangan jadi macam tu. Sebab tu kita kena lihat apa yang diucapkan, bukan kepada siapa semata-mata yang mengucapkan. Sebab ucapan kita, ucapan mereka boleh diambil, boleh ditolak. Kecuali ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi macam itulah. Dan saya kira kalau kita baca surah Saf, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullah ilaikum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdil qaumadh zalimin. Tatkala Nabi Musa berkata kepada kaumnya, duhai kaumku, kenapa kalian sakiti aku? Sedangkan kalian tahu yang aku ini adalah pesuruh Allah. Dan aku sangat khawatir, falamma zaghu, ketika kalian melencong daripada jalan hidayah, azaghallahu qulubakum, azaghallahu qulubahum. Allah lencongkan pula hati kalian daripada duduk di atas jalan kebenaran. Dan kita yang telah duduk di atas jalan dalil Al-Quran dan juga sunnah, jangan menjadi orang yang suka meleceh-lecehkan orang-orang yang tak lagi mendapat petunjuk dan hidayah. Kan? Hari ini, saya kira kita kenal petunjuk dalil Quran dan sunnah pun mengambil tempoh panjang. Barulah kita pun rasa nikmat beramal dengan petunjuk Quran dan sunnah. Boleh jadi waktu-waktu yang sudah, yalah, makna katanya kita dengan mereka pun silat-silat sekapai. Tapi Allah Ta'ala bagi izin kepada kita untuk lompat daripada kapal, naik ke atas sampan, menjadi orang-orang yang aneh, yang dipandang pelik. Jadi, apa salahnya kita menampilkan akhlak dan juga adab ketika berhujah dengan mereka? Yalah, saya pun setuju juga, kita tak patut troll bagaimana mereka pun troll, kan? Tapi Allah Ta'ala a'lam. Masing-masing kata, aku berjihad dengan jalan aku, kan?
Kan? So kita takut jihad kita tak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. So moga-moga Allah Taala bagi kebaikan kepada kita. Baik, settle. Allahumma la tahrimna ajrahu, maksudnya tadi kita dah sebutkan, janganlah engkau halangi kami mendapatkan pahala seperti yang diperoleh oleh orang ini, wala tudillana ba'dahu, dan janganlah engkau sesatkan kami setelah kematiannya. Kita dapat lihat dekat sini. Okey. Apa maksudnya? Wala tudillana ba'dahu, yakni ba'da hadzal mayyit. Jangan engkau sesatkan setelah kematian lelaki ni. Dia dah meninggal dah ni. Dia dah meninggal. Dah habis dah dia punya urusan duniawi. Maka untuk kami yang masih hidup ini, jannibnad dalal, tolong jauhkan kami daripada kesesatan. Wa asbabid dalal, jangan jadikan kami ini punca-punca kesesatan. Wal fitnah, jangan sampai kita ini terfitnah dan kita menjadi punca Jelas? So, kawan tu dah pejam mata, habis dah urusan dia. Tugas kita untuk si mati hanya sebatas doa. Dan kita pun patut berdoa untuk diri kita. Ya? Sebab kita tak mati lagi. Tapi kematian ni benda yang pasti. Sebab tu masa kita pergi kubur Izzat, kita sebut apa? Assalamualaikum ya ahlad diyar. Ataupun ahlal kubur. Salam sejahtera ke atas penduduk negeri baru ataupun kepada penduduk kubur. Lagi apa? Wa inna insyaallah bikum lalahiqun, sesungguhnya kami benar-benar insya-Allah akan ikut jejak langkah kalian. Dalam sebahagian ucapan Nabi sebut antumus sabiqun, antum sabiqun, kalian telah berlalu pergi, tapi cukup waktu nanti kami pula insya-Allah akan follow. Maksudnya siapa pun kita akan mati. Maka dengan itu kita berdoa dalam solat kita semisal yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan sampai kewafatan lelaki ini urusan dia dah settle. Selepas dia mati kami semayang ni, kami pula disesatkan. Ataupun kami menyesatkan. Kami menjadi sebab-sebab kesesatan. Ataupun kami menjadi fitnah. Sebab tu juga Ummu Salamah radhiyallahu anha, saya kira banyak kali juga saya ulang, ketika ditanya bagaimana keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika keluar rumah. Betul? Jadi apa Nabi sallallahu alaihi wasallam buat? Nabi ketika keluar daripada rumah, benda pertama Nabi buat adalah pandang langit. Tengok ke arah langit. Kemudian apa yang Nabi ucapkan? Ummu Salamah riwayatkan Nabi sebut, Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au azlama au uzlama au ajhala au yujhala alai. Kita dah syarah hari tu hari kat sana. Alhamdulillah. Jamaah pada Putrajaya tu kan, barakallahu fikum. Jauh hadir. Baik. Jadi kita nak bagi syarat. Nabi SAW ketika nak keluar daripada rumah, Nabi tetap memohon, Ya Allah, Ya Tuhanku, aku pohon perlindunganmu. Jangan sampai aku menyesatkan, jangan sampai aku disesatkan. Jangan sampai aku menggelincirkan dan jangan sampai aku ditergelincirkan oleh orang lain. Niat kita lurus nak buat kebaikan, tiba-tiba ada orang tergelincirkan niat kita. Daripada pergi kuliah, baik kita lepak kedai kopi. Baik kita buat maksiat. So kita berharap semoga Allah lindung. Dan jangan sampai aku menzalimi, jangan sampai aku memperbodohkan, jangan sampai aku diperbodohkan. Jadi ini antara doa yang Nabi baca saban keluar rumah. Kita pun boleh buatlah di awal pagi. Keluar-keluar pandang langit, tengok. Dan ini termasuk dalam bab inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Ciri-ciri ulul albab ni gitu. Dia senantiasa merenung. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka berfikir pada penciptaan langit dan juga bumi. Jadi ini di antara doa yang kita boleh baca. So ini variasi. Yang biasa kita baca Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. So itu untuk siapa? Untuk jenazah laki-laki. Barakallahu fiki. So kalau untuk perempuan kita kena gantilah. Dia punya dipanggil domir. Domir kata ganti nama daripada hu menjadi ha. So Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Sebab tu penting juga belajar apa kita panggil bahasa Arab ni. Kalau tak dapat yang besar-besar, i'rab ke, maf'ulun bih, maf'ulun mutlak ke, maf'ulun li ajlihi ke, cerita-cerita besar, tak mampu, sekurang-kurang kita mahir dalam bab domir ataupun dipanggil domair. Huwa huma hum hiya humma hunna anta antuma antum anti antuma antuna ana nahnu tu kan. Kawal yang itu
Fa insya-Allah. Kita biasa dengar kan ketika Nabi sebut kepada Aisyah, Jibril kirim salam kepada engkau. So macam mana jawab Aisyah radhiyallahu, Aisyah tanya macam mana nak jawab lah. So Nabi pun ajar alaika wa alaihis salam. Jadi kita pun belajar. Kita panggil apa tu? Dhamair tadi supaya tiba-tibalah jiran kita yang perempuan pesan dekat isteri kita ke kan. Bang, makcik sebelah kirim salam. Sebab abang tak dapat datang tadi, open house dia kirim salam. So kita nak jawab macam mana? Alaiki wa alaihas salam. Ni bukan kelas bahasa Arab tapi nak bagi nampak aja. Kalau dia lelaki, so kita buat alaiki wa alaihis salam. So macam itulah. Tapi kalau kita kata aku tak hafal tapi aku tahu kaedah jawab. So kita boleh kata je, untuk engkau pun semoga diberikan kesejahteraan, untuk dia pun semoga Allah bagikan kebaikan, kesejahteraan, keselamatan. Okey je. Boleh je. So kita tak terbeban nak mesti kena guna bahasa Arab. Tapi dengan itu tidaklah bererti tak payah belajar bahasa Arab. Kan? Jadi semoga Allah buka pintu hati kita dapat sama-sama belajar walaupun sedikit. Dan kita kira Baitul Salam pun ada buat kelas bahasa Arab juga dengan Ustaz Jaafar hari Selasa siang kan. Kalau kita berkelapangan tak dapat nak hadir, sekurang-kurangnya dapat tengok-tengok, dengar-dengar sikit-sikit pun jadilah. Sebab apa? Sebab dalam proses menuntut ilmu, jalan paling senang adalah dengan mendengar. Proses menuntut ilmu yang paling senang adalah dengan dengar sahaja. Tak tulis pun tak apa, kau dengar sahaja. Fa insya-Allah akan ada input-input berguna masuk dalam dirimu. Maka dengan itu Allah kata kepada yang lain, fadzakir, sampaikan, beri peringatan, in nafa'atil zikra. Dalam Nabi punya khutbah Hujjatul Wada' kan, haji terakhir, haji perpisahan Nabi, kan Nabi kata hendaklah yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir. Boleh jadi orang yang mendengar lebih faham daripada yang menyampai. Jadi itu kita kata keutamaan mendengar. Tak dapat banyak, dapat sikit pun jadilah. Semoga Allah hitung sebagai penuntut ilmu dan orang yang senantiasa mati di atas jalan ilmu yang sahih. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita tengok dekat sini juga ada syarahannya yang kita tak sentuh tadi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ahyihi 'alal Islam, dan sabda Nabi fatawaffahu 'alal iman. Sementara dalam riwayat yang lain disebutkan sebaliknya, yakni fa ahyihi 'alal iman fatawaffahu 'alal Islam. Mulla Ali Qari rahimahullahu taala menyatakan hal ini merupakan ketundukan dan penyerahan diri kerana kematian itu adalah muqaddimah, pengantar sebelum hari hisab. Jadi dalam banyak-banyak cerita yang panjang, syurga neraka, titian sirat, bla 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 ni, mukaddimahnya adalah mati. Mukaddimahnya adalah mati. Maka dengan itu kita senantiasa berharap saat kita hidup atas jalan Islam. Ketika kita mati dalam keadaan beriman. So dalam riwayat Muslim pula terbalik. Hidupkan dia di atas iman dan matikan dia di atas Islam. So dia tidak kontradik sebab Allah Ta'ala pesan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan dalam bab beriman ni time hidup, menzahirkan keimanan. Sebab tu kita biasa baca Quran walladzina amanu wa amilus salihat. Maksudnya iman ni tak sekadar percaya, dia mesti dengan ungkapan, dia mesti dengan perlakuan. Dan bila kena lakukan keimanan time hidup, so dia tak kontradik pun. Faham? So nak kena jelas lah. So kontradik. Dalam hadis ni kata hidupkan dia atas Islam. Dalam hadis riwayat Muslim hidupkan dia atas iman. Matikan dia atas iman. Ni matikan dia atas Islam. So sebenarnya saling lengkap melengkapi. Baik. Kemudian apa lagi? Kerana Allah Ta'ala berfirman, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Maksud dia pada hari yang tidak ada gunanya harta dan juga anak, melainkan orang yang bertemu dengan hati yang tulus, salim. Apa maksud salim? Ata salamatuhu minal kufri wasyirki. Orang yang kembali kepada Allah dalam keadaan hatinya tidak ada kufur, tidak ada syirik. Jadi beriman, beramal sebelum datang hari itu. Hari tak berguna langsung, harta dan juga anak pinak. Faham tak? Kalau kita baca surah Al-Ma'arij, kita boleh jumpa ada bukan satu ayat, ada ayat yang Allah kata wala yas'alu hamimun hamima. Pada hari tersebut yang namanya hamim,
teman baik ni, kita kata dia ni paling kamcing dengan saya. Hari tu pun minta tolong pun tak boleh nak mai. Hari ni kita boleh claim, ustaz, ni BFF saya ustaz. Jangan kacau dia. 3 pagi saya call tayar panciat pun dia boleh mai. Panciat pun saya. Kan? Utara sikit tak? Ya, tak tahu. Bid'ah. So dia pun dia boleh datang ustaz pukul 3 pagi. Tapi hari tu Allah kata la yas'alu hamimun hamima. Seorang teman yang dia kata inilah BFF aku, hari tu tak boleh tolong juga. Yubassarunahum, mereka pasti akan melihat. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yaumi idzin bi banih. Si pendosa, orang-orang yang mati dalam keadaan mujrimin, orang-orang yang berdosa ni, hari tu nanti sampai sanggup nak gantikan kesalahan dia dengan anak dia sendiri. Ya Allah, ambillah anak aku ni, masukkan aku dalam syurga. Oh, nayo. Faham tak? Jadi kerana itu Allah kata, hari ni, dalam surah Syu'ara ni Allah kata apa? Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari tu kalau engkau nak tukar gantilah dosa engkau dengan anak engkau sekalipun, langsung tak ada guna. Samalah macam hari ni pun. Apa yang kita boleh dapatkan daripada anak kita? Jadikan dia anak saleh. Tapi urusan hati dia Allah yang kawal. Kita hanya boleh hantar dia pergi sekolah agama, hafal Quran, belajar agama-agama. Dan kita berharap once kita pejam mata, dia adalah Allahumma ghafirli dhunubi walidayya warhamhuma kamar. Oh, jadilah. So mudah-mudahan darajat kita diangkat. Baik. Jadi wasahibatihi wa akhih. Sampai dia boleh gadaikan bukan anak dia. Dia boleh bagi isteri dia. Ke akhirat nanti ni, ahli-ahli pendosa, orang-orang kafir ni, dia kata, ya Allah, aku tak nak masuk neraka, nak ambil bini aku. Ambil adik-beradik aku, wa akhih. Wa fasilatihi allati tu'wih, dan orang-orang yang berada di bawah jagaan dia tu, engkau ambil lah semua ni. Padahal dulu ni punya sayang seorang-seorang ni. Jentik sikit pun tak boleh, suruh berdiri atas rusi pun tak boleh, piat telinga pun tak boleh. Cikgu, kita jumpa dekat mahkamah. Sampai tara tu. Tapi menjelang hari akhirat, kerana nak selamatkan diri, ambillah semua ni, ya Allah. Ambillah semua ni. Oh, naya. Tak. Maka Allah kata, kalla innaha ladha. Tak. Neraka aku tu sifatnya menyala-nyala. Memang Allah kata. Kalau kita baca surah apa, kita dah tadabbur. Kita baca surah Sajadah. Allah kata, walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha. Kami ni, kata Allah, kalau kami nak bagi semua orang ni hidayah, boleh ke tak boleh? Boleh sangat, Allah kata. Allah nak semua di kalangan kita masuk syurga, boleh sangat. Allah nak semua dapat hidayah jadi orang baik, boleh sangat. Tapi Allah kata, walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Tapi telah nyata, kata Allah Ta'ala, apa yang telah aku ucapkan, benar-benar aku akan memampatkan neraka jahanamku dengan manusia dan juga jin. Jadi makna katanya memang neraka Allah cipta untuk diisi tempat tersebut. Kita nak jadi ahli neraka, maka dengan itu Allah kata, Nabi ajar kita sebelum kau bagi salam jangan tinggal Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Ya Allah, aku nak masuk syurga, ya Allah, aku tak nak masuk neraka. Dengan ada permohonan yang sangat simple sebegitu, moga-moga Allah dengar, kerana ini Nabi sendiri ajar. Betul kita tahu Nabi punya elaborate, kadang-kala mendalam maknanya, tapi ada keadaan Nabi nak didik kita, boleh minta secara simple. Dan Nabi sendiri pun tunjukkan, Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Baik, kiranya sampai di sini kita punya tadabbur, ataupun kita punya tadabbur pula, kita punya tazkirah berkenaan dengan doa untuk janazah. Fa insya-Allah untuk minggu akan datang kita akan masuk lagi, ada lagi 2 doa. Kita cuba habiskan minggu akan datang dengan 2 doa lagi untuk bacaan salat janazah ini, insya-Allah. So ada manfaat atas pertemuan malam hari ini? Ada, insya-Allah. Tinggal lagi benar-benar ilmu kita akan terzahir saat kita beramal dengannya. Dan kita tak pernah tahu bila ada di kalangan kita akan mati. Maka saya kira tak jadi kesalahan, tak jadi masalah untuk kita cuba berjinak-jinak hafal sepotong demi sepotong. Cuba baca sikit-sikit, sambil bawa motor baca, sambil bawa kereta baca, tak jadi masalah. Sebab kita dalam kerangka berzikir kepada Allah
Dan kiranya kalau ada orang di kalangan kita pejam mata, kita boleh terus Allahumma ghfir li hayyina wa li mayyitina. Siapa lagi? Untuk siapa lagi? Wali wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina. Kita boleh minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga untuk wa dzakirina wa unsana. Minta. Semoga Allah Taala bagi kita apa kita panggil jalan mampu beramal dengan ilmu yang kita duduki di kala ini, insya-Allah. Saya kira cukup setakat itu. Yang baik pastilah datang dari Allah Ta'ala, yang lemah datang daripada diri saya dalam menyampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Aqul qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.